Kak Kiki hendak bertanya. Sila angkat tangan, ya adik-adik semua. Siapakah yang amat sihat dalam kelas ini? Siapakah yang paling sihat dalam kelas ini? Dan siapakah yang sihat sekali dalam kelas ini? Apakah yang Kak Kiki tanya? Ya, Kak Kiki bertanya, adakah semua murid sihat? Siapa yang amat sihat? Siapa yang paling sihat? Dan siapakah yang sihat sekali? Oh, bagus. Semuanya sihat. Adik-adik, soalan-soalan Kak Kiki tadi ada kaitannya dengan tajuk kita pada episod kali ini, iaitu kata penguat. Kata penguat juga termasuk dalam golongan kata tugas kelompok kata prafrasa. Adik-adik masih ingatkah bahawa kata tugas ini ada 4 kelompok? Kata penguat ialah perkataan yang letaknya di hadapan atau selepas kata adjektif. Kata penguat ini berfungsi untuk menguatkan lagi maksud yang terkandung dalam kata atau frasa adjektif. Cuba adik perhatikan frasa ini yang Kak Kiki sebutkan sebentar tadi. Amat sihat. Paling sihat. Sihat sekali. Kata penguat, kata adjektif, kata penguat. Amat sihat. Paling sihat. Sihat sekali. Kata penguat amat terletak di hadapan, iaitu sebelum kata adjektif sihat. Kata penguat paling terletak di hadapan, iaitu sebelum kata adjektif sihat. Kata adjektif sihat terletak di hadapan kata penguat sekali. Kata penguat terbahagi kepada 3 jenis, iaitu kata penguat hadapan, kata penguat belakang dan kata penguat bebas. Adik-adik, jelaslah kata penguat boleh hadir sebelum atau selepas kata adjektif. Tentu adik-adik sudah kenal kata adjektif. Kata penguat hadapan ialah perkataan yang letaknya di hadapan kata adjektif atau frasa adjektif. Perkataan-perkataan itu ialah terlalu, paling, cukup, makin, agak, kurang. Contoh dalam ayat, ikan hiasan tidak terlalu mahal untuk dipasarkan. Nasi lemak itu paling sedap. Jalan di kawasan itu agak bahaya. Pakaiannya sudah cukup cantik. Minuman ini kurang manis. Kata penguat belakang ialah perkataan yang letaknya di belakang atau yang mengikuti kata adjektif. Perkataan-perkataan itu ialah sekali, benar, nian, betul. Contoh dalam ayat, industri ternakan ikan baik sekali untuk diceburi. Nyaman nian udara di kawasan tanah tinggi. Cantik benar lukisan ini. Jernih betul air kolam ikan ternakan ini. Kata penguat bebas ialah perkataan yang boleh diletakkan di mana-mana, sama ada di hadapan atau di belakang kata adjektif. Perkataan-perkataan itu ialah amat, sangat, sungguh. Contoh dalam ayat ialah ikan hiasan itu amat cantik. Ikan hiasan itu cantik amat. Beg sekolah yang dibawa oleh murid itu sangat berat. Beg sekolah yang dibawa oleh murid itu berat sangat. Ikan kelah sungguh licik hingga sukar dipancing.
ikan kelah licik sungguh hingga sukar dipancing. Kak Kiki harap adik-adik memahami maksud kata penguat dan perkataan yang berfungsi sebagai kata penguat hadapan, kata penguat belakang dan kata penguat bebas. Aktiviti. Padanan kata penguat dengan kata adjektif. Guru akan membaca petikan yang bertajuk Penternakan Ikan Hiasan di Malaysia. Sediakan kad-kad kosong dan pen marker untuk murid menulis. Kenal pasti kata penguat dan tuliskan dalam kad yang diberi. Adik-adik, Kak Kiki akan membacakan petikan ini dan adik-adik kenal pasti kata penguat dan kata adjektif yang terdapat dalam petikan itu. Kemudian catat dalam kad yang disediakan. Industri ikan hiasan mampu memberi pendapatan amat lumayan kepada pengusaha-pengusaha. Amat dan lumayan. Malaysia mempunyai hampir 250 spesies ikan air tawar. 1/3 daripadanya sangat berpotensi sebagai ikan hiasan yang sangat cantik. Sangat dan cantik. Antara ikan hiasan ialah ikan kelah yang sungguh terkenal dengan kelicikan untuk dipancing dan terkenal sekali sebagai raja sungai. Namun begitu, spesies ikan air tawar tempatan agak sukar untuk dibiakkan dan terlalu mahal untuk dipasarkan. Sungguh dan terkenal. Terkenal dan sekali. Agak dan sukar. Terlalu dan mahal. Kebanyakan ikan hiasan mempunyai sisik nipis yang berfungsi sebagai pelindung daripada bakteria. Kulit ikan mengandungi chromatophores, iaitu pigmen sel-sel yang mempunyai warna-warna tertentu kepada ikan. Ciri-ciri paling istimewa ikan hiasan dilihat pada warna sisik yang sangat cantik. Saiz amat besar. Sirip, tabiat makan, jantina dan gaya berenang yang sungguh menarik. Paling dan istimewa. Sangat dan cantik. Amat dan besar. Sungguh dan menarik. Tahniah adik-adik kerana berjaya mengenal pasti semua kata penguat dalam petikan itu. Syabas dan teruskan usaha lagi. Kak Kiki yakin bahawa adik-adik sudah cukup memahami kata penguat yang terdapat dalam bahasa Melayu. Sebelum mengakhiri pembelajaran hari ini, Kak Kiki simpulkan semula bahawa kata penguat ialah perkataan yang mendahului atau mengikuti kata adjektif dan berfungsi untuk menguatkan maksud yang terkandung dalam kata adjektif. Sama ada kata penguat hadapan, kata penguat belakang ataupun kata penguat bebas. Seterusnya, adik-adik diminta memilih kata penguat yang betul dan isikan pada tempat yang kosong. Thank you.
Kerap sungguh dia ke perpustakaan sejak kebelakangan ini kerana ingin mengkaji tentang ternakan ikan air tawar. Besar sekali kolam ikan ternakan air tawar yang terletak di pinggir bandar itu. Hujah-hujah yang dikemukakan oleh pegawai pertanian tentang kebaikan industri pertanian amat bernas. Pertandingan memancing ikan di kolam ternakan ikan kurang elok. Janganlah terlalu yakin bahawa kita akan menang kerana peserta-peserta sekolah lain tidak kurang hebatnya, kata guru kepada muridnya. Pergerakan ikan kelah di dalam kolam licik sekali. Saya amat gemar menternak ikan hiasan. Jangan buka tingkap itu terlalu luas kerana angin dari luar sejuk. Indah nian pemandangan matahari terbenam pada waktu senja di tepi pantai itu. Perantau itu terlalu rindu akan kerjayanya sebagai petani moden di kampung halaman. Sekian sahaja adik-adik. Setakat ini pertemuan kita dalam episod kali ini. Berjumpa lagi dalam rancangan yang akan datang. Selamat maju jaya!